Salam sejahtera kawan-kawan. Apa khabar? Okey, hari ni saya nak share beberapa ataupun serba sedikit tentang AdMath yang kita bakal pelajari dekat dalam video kita sebentar lagi. Mesti ramai tertanya-tanya kan? Apa yang kita bakal belajar sebentar lagi? Jangan risau. Sebentar lagi, kita akan belajar tentang bagaimana nak menentukan luas temberang satu bulatan. Sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini, saya nak awak semua sediakan buku teks dekat sebelah korang sebab kita belajar sambil kita merujuk buku teks, okey? Okey, korang semua boleh buka muka surat 15 dekat tajuk 1 ataupun chapter 1 iaitu Determine the Area of Segment of a Circle. Korang akan dapat lihat muka surat ni kalau korang buka buku teks. Jadi inilah formula untuk kita selesaikan segment of circle. Kalau korang guna formula ni, problem tu can be solved easily and fast. Okay, korang dah tahu kan apa yang kita perlu buat. Jadi kita tak ada formula yang diberikan. Okay, seterusnya kalau kita nak lebih mudah, kita mesti tengok example. Jadi mari kita tengok example 9 yang disertakan di bahagian bawah. Okay, bila kita dah tahu formula, of course lah apa yang kita nak buat selepas ni akan menjadi mudah. Jadi, berdasarkan example 9 tu, kita dah dapat tengok dah. Semua maklumat telah diberi. Jadi, apa yang kita perlu buat, langkah seterusnya kita dapat formula, kita masukkan segala maklumat yang kita dapat dekat dalam soalan ni dekat dalam formula yang diberikan. Jadi, apa yang kita perlu buat, kita boleh tengok solution dan kita boleh dapat. Kalau kawan-kawan kurang pasti, jangan risau. Sebab bila kita ikut formula, insyaAllah kita akan dapat jawapan dia. Sebelum saya terlupa, saya daripada SMK Jelai Kuala Pilah. Jadi itulah serba sedikit maklumat ataupun sedikit ilmu yang saya boleh share dekat kawan semua. Jadi semoga bermanfaat. Selamat belajar.